Assalamualaikum. Saya akan buat video cara tutorial nak guna Hero Roger. Okay. Ni saya punya Roger punya sini. Saya punya Roger. Yang macam ni Roger saya. Ember dan equipment saya Roger yang ni duit kedua ni. Ok, start. Fasik. Sorry, saya kena skip sebab lambat kan. Okay. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Buka skill kedua. Farm farming Saya punya item ni kena swap farming Kena farming. Kalau kalah level, kemungkinan korang akan down lah, lambat sikit lah. Farming kuat. Kalau situ, kalau tak ada orang, kau kena pilihan dulu lah baru. Kena pilihkan tu tak. First blood. Okay. Ini lebihkan skill dulu. An ally has been slain. Double kill. Kami ya, kami. Instan. Turtle resurrecting soon. Feel a strange power coursing through my body. Jadi macam melami orang punya kawan pinlawan punya farm ni. An ally has been slain. We call you. Blue buff. An ally has been slain. Request backup.
An ally has been slain. An ally has been slain. Beli sedang tak nak cancel lah sebab saya nak tambahkan dia punya attack speed dulu baru tambahkan damage macam tu lah. Lagi cepat je tu ni lah. Situ pula ada hai. Dia tu mah dia orang ni. Sebelas. Itu yang saya ingin menjadi. Sebenarnya itu saya ingin menjadi. Ya, sebenarnya.
Mga ba kayo sa mga corner punta eh. Tapaya sa nga na mga item with initiate retreat! Ang kaya ka-iti niya sa mga item with ito. Kaya kung tulip ko ng kandil, bali ko nang iba ko lang ito. Kaya ko lang na ito. Kung tinayin ko, hindi naman ko skill. Kung hindi. Jadi, hindi niya jadi hindi niya korang lah. Been slain. Ah, you missed this. What did you get? What did you? Let me. So you have slain an enemy. Shut down. Double kill. Masuk tower. Aduh. Initiate retreat. Okay. Diorang mesti tak ke flasen sebab sini dah penuh. An enemy has been slain. Ya, yeah, itu. Ini yang pada hijau ni, kalau korang nak sangat pada hijau ni saya selalu tukar. So pada ni kalau korang tukar dengan ni model wing of the wing, the queen. An ally has been slain. An enemy has been slain. Dia masih pedih, tapi life still kurang. Jadi saya tambahkan benda tu. Launch attack. Laju kan. Nak farm ni pasal biasa lah sebab kan. Initiate retreat. Aku pun dekat lama sebab kan ada yang macam alf, aku panggil benda tu alfa. An enemy has been slain. You have been slain. Kena stun sudah tak dapat lah. Aduhai. Tapi game ni nak lagi tu lah. Kalau aku tak dengar level lain sekat kan. An ally has been slain. Killing spree. Tinggi yang beli lagi satu barang je ni. Dah beli ni, dah putih dah. Dah sakit dah itu ni. Cuma sikit je lagi. Tengok, dah elak. Your team destroyed a turret. Mega kill. Dah belas-belas, 29. Dah beli, ada yang sikit. Tapi kita jalan dia ada team fight. Kan, nanti lawan sebab ada team fight jadi sepuluh ni. Dua. An ally has been slain. Nah, cakap ni jadi kembali saya. Saya tak kenal. Jangan lupa saya ingatkan. Jangan saya subscribe saya channel. Jangan lupa kalau like kalau ada apa-apa kekurangan saya tolonglah komen komen orang. Jangan saya lupa. Ini lagi satu farm, saya sudah nak edit lah. Ini lagi hingga akhir. Unstoppable! An ally has been slain. You have slain an enemy! Double kill! Double kill! Okay. Lagi farm. Ini macam teriak, tapi tak naik macam tu kan. Your team destroyed a turret. Okay, saya lagi start. Okay, saya guna. You destroyed a turret. Okay, dah menang. Okay, jangan lupa subscribe dan like channel saya. Okay. Terima kasih.